panjang. Terima kasih Tuan Ketua dan terima kasih Yang Hormat. Soalan saya ialah di antara agensi kerajaan yang bertanggungjawab untuk memantau kejayaan pertanian di luar bandar ini, iaitu Majlis Pertanian Peringkat Parlimen yang diwujudkan oleh Kementerian Pertanian. Saya ingin penjelasan daripada pihak kementerian, apakah agensi kerajaan negeri dilibatkan dalam majlis ini dan apakah fungsi peranan majlis ini dan kenapa semua ahli parlimen tidak dilibatkan dalam majlis ini untuk demi kita sama-sama menjaga kepentingan rakyat. Minta penjelasan. Terima kasih Yang Hormat. Ini walaupun luar daripada soalan asal, tapi oleh kerana telah dibangkit, saya akan memberikan penjelasan. Saya ingin nyatakan bahawa di bawah Kementerian Pertanian Industri Asas Tani, kita ada mempunyai lebih 12, 3 agensi, 3 jabatan, 9 agensi. Oleh kerana agensi ini banyak dan kita dapati ada juga berlaku pertindihan tugas di antara beberapa agensi, maka pihak kementerian telah menubuhkan Agro Inc. Artinya semua pegawai ini kita satukan dan kita lantik seorang pegawai untuk menyelaraskan projek. Itu di pihak kaki tangan kementerian untuk memastikan delivery system yang selalu dibangkitkan oleh rakyat termasuk juga pembangkang, terutamanya Kementerian Pertanian yang kita lihat begitu banyak subsidi, banyak bantuan untuk memastikan ianya betul-betul sampai ke peringkat akademi. Maka kita menubuhkan Majlis Pembangunan Pertanian Parlimen di mana ahli-ahlinya terdiri daripada kaki tangan dan juga pegawai-pegawai agensi kementerian dan juga wakil-wakil daripada NGO yang terlibat yang ada kepentingan di dalam pertanian seperti wakil peladang, nelayan, kelab besawan dan sebagainya. Maka menteri, saya menteri telah pun melantik pengerusi-pengerusi Majlis Pembangunan Pertanian Parlimen ini untuk memastikan segala apa yang telah kita rancang, apa yang polisi ini sampai ke peringkat akademi. Sebagai menteri yang melantik pengerusi-pengerusi ini, pertama sudah tentulah saya kena melantik bahawa ahli parlimen Barisan Nasional, kerana Barisan Nasional mempunyai dasar yang sama, polisi yang sama. Jadi kerana itu, bagi mana kawasan-kawasan yang ahli parlimen yang bukan Barisan Nasional, kita juga ada melantik penyelesaian-penyelesaian parlimen. Jadi duit ini duit persekutuan, duit ini duit persekutuan. Ya, dengar dulu. Ini Yang Hormat, tempat saya tak sangka. Jadi Suat Agung dah lama pun tak faham juga dasar kerajaan. Ya. Saya tapi pemangkang kena faham. Kita pentingnya rakyat. Yang kita lantik ni jentera. Bagaimana duit ini boleh sampai kepada rakyat tanpa mengira fahaman agama, itu tanpa yang ciri mengira fahaman politik. Kalau kita lantik kepada pemangkang, nanti duit-duit kerajaan persekutuan dia buat pencapaian, dia akan kata tengok ini duit yang diberi oleh pihak-pihak pemangkang. Apa ni menteri? Ya, apa jawapan macam ini? Apa Yang Hormat Kau Selangor? Apa jawapan macam ini menteri? Tak faham kapitalisme. Okey, saya nak faham. Mekanisme kita ialah kita menggunakan jentera Barisan Nasional. Saya nak berkata Yang Hormat kepada Kau Selangor, saya boleh bagi kepada JKK dengan syarat lantik balik JKK yang dulunya dilantik oleh Barisan Nasional, yang hari ini dipecat oleh kerajaan hari negeri. Ini Yang Hormat, tak boleh berbahas macam ni. Yang Hormat, Yang Hormat Kuala Selangor, Yang Hormat duduk. Yang saya kena jelas ni, saya kena jelas Kuala Selangor, sabar. Yang penting ialah rakyat. Yang penting ialah rakyat. Bagi kita, kalau yang Yang Hormat, ialah kerajaan tadi berarti anu parti pemangkang pun dia lantik orang dia juga. Yang kita lantik dia tu. Yang Hormat, ini soalan budak-budak. Ini soalan yang cuba minta maaf menteri, saya minta penjelasan. Yang penting kenapa waktu tua yang penting ialah rakyat dan jentera kita.
bagaimana duit kerajaan nak disampaikan kepada rakyat, mesti ada jentera kita sendiri. Kerajaan pembangkang, kerajaan pembangkang ada negeri sendiri, ada peruntukan sendiri, gunalah jentera sendiri. Tak faham-faham ke? Terima kasih banyak. Jangan tak faham pada lismalah.